Dekota Johor, Melaka, KH, Malaysia Laut. Tapi paling jauh. Ha, 40 gram eh? 60. 60? Main ni main laju ke main yang keempat, alhamdulillah, yang keempat ikan, yang keempat dan strike terbaik, mantap. Yang keempat. Set UL. CUL terbaik hari. Laut Linang. Laut Linang macam kapet. Kapet. Laut kapet lah. Linang selena-lenang je. Alhamdulillah, strike yang kelima. Strike yang kelima terbaik. Laut still lenang macam kapek. Alhamdulillah, strike yang keenam. Strike yang keenam terbaik. Pulau angsa lagi. Baik, mantap. Hujan lebat, hujan lebat. Oh, mana mancing lah masa.
Dia mungkin sempat pun akhir masih macam ni je. Oh, tu. Ikan lapar lah. Oh, double strike. Double strike. Jangan lagi. Jangan kendok. Hujan strike yang ketujuh. Betul, terbaik. Oi, lagi hujan. Sekali hujan, masih di blok saya lagi. Terbaik. Tak lama dah dua ikan ni. Oh, kasar. Jenak. Ui, tarik. Relax, tahan dia. Jenak. Oh, jenak. Oh, terbaik. Alhamdulillah. Mantap. Boleh. Terbaik. Oh, cipuntat. Mantap. Oh, terbaik. Ash. Aduh. Okey, ambil gambar. Alhamdulillah, terbaik. Ash. Okey, madu. Jenak. Okey, mantap. Jebutan. Strike yang ke-8. Kita cuba lagi. Alhamdulillah strike yang ke-9. Kalau tak silap. Strike yang ke-9. Padu. Masih di Pulau Angsa lagi eh. Pulau Angsa lagi. Rezeki lepas hujan. Strike yang ke-9. Padu. Okey, senja melaburkan tirai. Cantik semua. Pemandangan. Ada orang naik ke? Yes. Ada strike. Kita tengok. I'm like a man. Oh, dia lagi. Oi, sotong macam mana boleh atas ni? Tak punya sotong ni. Boleh lah atas bumbung ni lagi. Tak punya? Tekong. 6 tik aja. Alhamdulillah, hasil hari ni. 26 ekor eh? Ya. Yeah. 26 ekor. Puh, terbaik. 26 ekor. Ada lagi salah. Ni, kira. Haa. Mantap. Terbaik. Aduh. Hasil daripada Pulau Angsa. 26 ekor. Manis. Ini paling besar ni. Yang ni. Sekilo lebih. Oh dah boleh eh. Padu. 26 ekor. Puas hati. Mantap. Tapi. Wah. Ada patah dua kata. Pembakaran sikit. Tak terkata. Nak kena repeat kembali. Ash, ada sepatah dua. Oh, lesen terbaik. Ijan.
Ada apa-apa cakap? Kata-kata semangat ke pembakaran ke? Tak ada apa-apa. Arif keluarlah dari padu. Kampung Arif. Ha, Arif juga. Arif rugi. Okey, dah siap. Wah. Tiga rasa. Berasap geng. Ikan fresh. Tiga rasa berasap. Padu yang amat terbaik, terbaik. Hui. Tiga rasa ikan fresh. Padu.